satu tanda ekonomi kita pulih. Some of you mungkin nampak benda ni macam, oh, it's a bad news. Tetapi kalau anda tengok on a bird's eye view, on the macroeconomic scale, apa tak ada cakap makroekonomik ni, okay? So dalam bahasa mudahnya, Assalamualaikum and welcome back to YouTube channel Dr. Adam Zubir. Doktor siapa? Doktor kewangan anda. So kali ini saya nak sentuh sedikit tentang isu yang baru saja berlaku minggu lepas, iaitu tentang OPR naik. Okay, kenaikan OPR oleh Bank Negara Malaysia sebanyak 25 basis point pada 11 Mei 2022. Ha, dan saya pernah buat satu video khas kepada anda semua, okay, penonton setia channel Dr. Adam Zubir, bagaimana nak kira betul-betul apakah implikasi kepada loan ataupun monthly installment anda. Right? So anda boleh tengok kat situ. Dan kali ini saya nak kongsikan kepada anda apakah kesannya kepada diri kita dan kepada negara kita ataupun ekonomi kita apabila Bank Negara Malaysia mengisytiharkan kenaikan OPR sebanyak 25 basis point. Right? So, yang pertama, very straightforward lah. Based on video yang saya dah kongsikan kepada anda sebelum ni, anda nampak apabila OPR dinaikkan, komitmen bulanan anda naik serta-merta bagi mereka yang mempunyai pinjaman variable rates, kadar berubah akan naik. Tetapi yang fixed rate, okay, contohnya pinjaman kereta, pinjaman peribadi yang menggunakan fixed rate tak naiklah. Dia stagnan sampai anda selesaikan loan tersebut. Tapi loan seperti pinjaman rumah, ASB loan, okay, ASB financing anda dan juga kredit kad loan anda akan ada kesan kepada monthly installment yang anda kena bayar bulan-bulan. Alright? Yang kedua, syarat kelayakan pinjaman pun akan diketatkan. Maksudnya, apabila OPR naik, anda nak buat pinjaman pun lebih susah. Kenapa lebih susah? Kan? Kenapa lebih susah? Kan? Mesti anda tertanya-tanya. Sebab, bayangkan anda dapat gaji tetap. Okay, gaji masuk setiap bulan, mungkin gaji anda RM3,000. Monthly installment anda kena bayar loan, loan rumah, loan kereta dan sebagainya, mungkin let's say RM1,500. Half, 50% bayar loan. Okay? So, gaji RM3,000, gaji bersih RM3,000, loan kena bayar RM1,500. OPR dinaikkan. Daripada RM1,500, mungkin loan anda naik sebanyak RM100 sahaja. Daripada RM1,500, naik menjadi RM1,600. Bermaksud duit baki yang tinggal jadi RM1,400, betul? Kurang. So, nak buat pinjaman pun sebab duit gaji dah makin kecil, dia akan impact berapakah kelayakan pinjaman yang anda boleh buat. Kalau anda nak beli rumah baru ke, anda nak buat pinjaman apa-apalah melalui bank. Okay, so, itu yang dimaksudkan kenapa syarat kelayakan pinjaman diketatkan apabila OPR dinaikkan. Right, sebab duit lebihan yang anda ada tak banyak dah. Yang ketiga, purchasing power kita untuk membeli belah pun berkurangan. Contohnya tadi kan, kita berbalik kepada topik yang tadi, gaji masuk RM3,000, loan anda RM1,500, naik jadi RM1,600. Kan anda dah rugi ataupun anda dah kurang RM100 untuk dibelanjakan. Nampak tak banyak? RM100 je kan? Anda kena ingat, dekat Malaysia ini, berapa ramai rakyat yang ada pinjaman? Bukannya ada seorang je, bukan anda je yang ada pinjaman. Ada berjuta-juta orang. Let's say lah, kat Malaysia ni ada 30 juta population. Okay? Orang yang ada pinjaman, let's say lah kita ambil 1/3 lah orang yang bekerja. Okay? 1/3. 10 million. Let's say lah 10 million ini naik by RM100. 10 million rakyat Malaysia, 10 juta rakyat Malaysia. So, berapakah purchasing power yang ditarik daripada ekonomi negara kita? 10 juta kali dengan 100. Okay? 10 juta, 100 juta, 1 bilion ringgit. Ui, banyak. 1 bilion ringgit. Anda bayangkan, okay? Umpama macam Thanos kan? Avengers tu, cerita Avengers tu, Thanos petik jari dia, hilang 1 bilion daripada ekonomi negara kita ni sebab orang kena bayar loan. Orang tak boleh nak gunakan RM100 tu untuk beli kuih raya, beli baju raya, kan? Beli mercon, tak boleh dah. So, bila kita tak boleh nak beli, kurangnya 1 bilion purchasing power tu, apa yang akan berlaku kepada ekonomi? Ekonomi akan slow down. Okay? Which bring us to point number 4.
nak bendung kenaikan inflasi. Kenaikan inflasi ni apa? Inflasi. Orang cakap inflasi. Inflasi ni basically kenaikan harga barang disebabkan oleh demand yang tinggi, supply berkurangan. Okay, ada perbezaan antara demand dan supply. Apabila demand naik mendadak tapi supply stagnan atau berkurang, harga sesuatu barang tersebut pun akan naik. So bila kita naikkan OPR, anda dah tak ada duit RM100 extra untuk membeli belah, demand start berkurang, supply pun start normalize balik. So dia nak maintain harga. Okay? Tak adalah orang nak beli ayam, dulu boleh beli 2 ayam, sekarang kurang RM100, mungkin beli 1 ayam saja. So dia berkurang, dia kurangkan demand. Okay? Sebab nak control inflasi. And last but not least, kesan OPR dinaikkan adalah satu tanda ekonomi kita pulih. Some of you mungkin nampak benda ni macam, oh, it's a bad news. Tetapi kalau anda tengok on a bird's eye view, on the macroeconomic scale, apa dok tak ada cakap macroeconomic ni, okay? So dalam bahasa mudahnya, anda tengok dari segi jangka masa panjangnya adalah negara kita nak bagi tahu kepada satu dunia ini, eh, kita punya ekonomi makin pulih. Sebab itu kita boleh naikkan interest rate sebab mungkin employment makin bagus, bisnes dah mula buka. So kita naikkan interest rate. Yalah, sebab orang dah tak ada kesempitan wang. Dalam bahasa lainnya, menarik keyakinan pelabur-pelabur asing untuk melabur ke dalam negara kita ini. Which kalau saya nak explain dari segi ekonomi punya point of view, then mungkin video ni jadi sejam lah, okay, kan? Tapi kita stop from there. Basically is to attract external investors. Okay, foreign investors masuk ke dalam negara kita sebab dia dah nampak negara kita punya ekonomi makin pulih. Selalunya bila OPR dinaikkan, dia menunjukkan ekonomi sesebuah negara tu semakin pulih. Tapi saya tahu mungkin anda tengok kiri dan kanan anda nampak macam tak pulih. Okay, dengan apa yang sedang berlaku sekarang ini, but you know, hakikatnya based on, you know, the bank's point of view, I mean, you know, dengan orang dah boleh keluar tak payah pakai mask, dah tak ada restriction dari segi kita punya kedai nak buka, okay, kita dah boleh pergi travel sana sini, sektor pelancongan pun dah buka. Saya pun insyaAllah bulan depan akan naik utara, kan, pergi bercuti selama seminggu. So benda-benda ini menunjukkan yang kita punya ekonomi dah mula bergerak seperti sedia kala berbanding dengan ketika berlakunya PKP pertama pada 18 Mac 2020 di mana semua bisnes tutup, banyak orang dibuang kerja, dipotong gaji dan sebagainya. Jadi, itulah 5 kesan OPR dinaikkan kepada kita sebagai pengguna dan kita sebagai rakyat Malaysia dan juga kepada ekonomi negara kita. Itu saja video daripada saya, dan jika anda belum lagi subscribe YouTube channel Dr. Adam Zubir, hit that subscribe button supaya setiap kali saya release video baru, anda akan dapat notifikasi. Dan jika anda nak belajar lagi tips-tips kewangan yang lain seperti pelaburan ASB, credit card, kereta, rumah, emas, saham dan macam-macam lagi, hanya pergi kepada YouTube channel saya, Dr. Adam Zubir, klik pada butang playlist. Dekat situ, tim saya dah susun baik-baik topik-topik yang anda boleh binge watch. Dan jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun sebarang komen, sila nyatakan dalam ruangan komen di bawah. Itu saja daripada saya. Saya akan jumpa anda nanti.